Okay, record. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Medin, medin. Santai ni. Tu buat dia. Yang depan tu dah. Trim sikit. Trim sikit. Sekejap, dia buat ni atas lah. Trim lagi sampai dia okey. Jangan pandai remote. Sekejap aku bawa ke depan sikit. Dah nak okey kan? Okey, macam mana? Woohoo! Try buat lepas lah. Alright. Kalau full flap tak boleh main aileron tu. Kena main rudder. Sekejap, habis buat lepas. Celatia ni nak main. Lepas. Alright. Rotor hole ni yang menaik. Sebelah kiri. Eh, tu tak buat lagi kan? Tak buat lagi. Eh, dah buat. Sebelah kiri. Api dah landing. Alright. Kiri. Sekejap. Bukan tu kanan ni. Okay. Landing eh. Dia mesti nak cari divider tu. Okey, Chun. Rim dia mana ni? Oh, dia flat sekali around tu sini. Dia sebelah kanan. First flight test. Taxi. Ini aileron dia besar, sedap eh. Testing. Tu drip tu. Okey. Okey, bang, kapan? Landing gear dia cabut. Cabut. Boleh gambar dia? Bismillahirrahmanirrahim. Uish, stall juga. Semak. Oh, cantik ah. Tu half throttle le. Ha. Best. Apa kan? Power cukup. Power cukup. 96 okey kot. 94. Oh, ni pakai 94 punya kipas. Kena landing je eh. Eh, nen. Nak buat expo ni. Buat apa? Nak setting expo hari ni. Sebab lagi tu sangat. Oh, senyap je. Itu lah. Tak ada ni tu. Kena landing je. Yang ni bagi dia nyawa. Oi. Dapat dah. Oi, kejar. Dapat, eh? Alright, turn. Kalah jet tu. Lena. Oh, no. Ngeri. Okay, dengan jet bumpy pula. Oi. Oi, ba.
baiklah. Ui, dia pun cantas. Landing, landing kiri kanan. Oh, keluar apa buang gemuruh ni. Ini nak buat training tapi patah. Hey, yang ni. Aku nak buat training macam tu lah untuk orang kalau orang public datang kan. Ini macam ni. Lama ke ni? Oh, lama. 10 tahun yang model. Model 10 tahun yang lalu. Oi, oi. Hai, dia nak salam perkenalan lagi. Apa ni siap tiang kan? Aku kena ni, chat. Ada bentuk kap terbang kat situ. Macam yang dekat tepi jet perjuangan dia kan. Spray satu kap terbang. Oh, yang ni slow ni, yang ni laju. Oh, macam mana boleh ni? Oh, ni tak ada throttle lah ni. Ni tak ada. Tengah glide. Bahaya kalau ada throttle, waktu once dia turun ke runway, dia chip dia punya motor. 3.7. Tu, bateri. Oh. Yang dengan kita tak boleh dipisahkan. Apa? Adik Chan. Ya? Adik Chan lagi. Ah, boleh. Aku tengah cas tu. Alright. Dia dah habis. Ni. Tolong. Apa? Cas bateri. Boleh lah. Gopoh ni kena masak. Sejam. Oh. Aduh. Tiang juga. Tiang juga. Ada. Ada. Ini. Betul-betul landing ni depan kita. Sayap dia. Lama abang mat. Allah. Mampu. Kiri. Dia dah mula nak sambil dah. Dah mula nak line dah dengan kau terbang dia. Ah, slow-slow, yeah. Slow-slow, mantap. Slow-slow je. Yeah. Orang kata jari tu tak lepas daripada stick. Jari throttle dekat stick. Nak tahan. Kin, gagak kau ni. Jari dekat throttle. Kasi kat throttle. Control dia turun bawah sikit-sikit. Rasa-rasa bateri ada lagi ke? Ada lagi. Boleh lagi 2-3 round ni. Ya. Yeah. Cuba slowkan sikit throttle. Ni. Well, naik 50% tengok. Ada boleh power ke? Kalau dia drop, baru on balik ni. Oh! Allahu Akbar! Kena! Nampak tiang.